Halo. Okey, sorry kreatif sangat pula hari ni. Okay, selepas kita dah tumis bahan kita yang lain tadi tu, bolehlah kita masukkan tomato puree, lepas tu kita masukkan serbuk ketumbar. Kemudian kita gaul-gaul kacau-kacau sehinggalah sebati, masukkan air pula. Kenapa masak air? Sebab kita nak ayam kita tu masak, dia ada meresap-resap kita punya bahan-bahan yang lain. Sebab ayam tu kita dah gorengkan dia separuh masak, ala setakat kunyit dengan garam je. Kemudian kita masukkan sos cili dan juga sos tomato, biarkan dia mereneh untuk seketika. Tapi api kecil je tau, jangan api besar-besar nanti hangin padan muka. Okey, kita biarkan dia untuk seketika, alright, dalam 5 minit macam tu. Alah, sekejap je, 5 minit je pun. Okey, bolehlah kita masukkan bawang kita. Lepas kita bolehlah masukkan garam dan juga gula. Ikutlah secukup rasa. Ada separuh orang suka ayam masak merah dia manis-manis, jadi letaklah lebih sikit. Tapi kalau kita biasa-biasa je, ikut tekak masing-masing lah kan, ikut selera masing-masing lah kan. Ada orang tu suka ni, ada orang tu suka tu. Geram pula kita. Okey, biarkan dia untuk seketika. Biarkan dia. Alright, lepas tu kita masukkan tomato, tutup api, gaul-gaul sampai sebati. Lepas tu bolehlah kita hidang, dah siap dah. Tada. Okay, ni suami kita, dia kata dia nak masuk into frame. Okay, tak apalah, bagilah dia into frame, letak daun ketumbar. Lepas tu kita hidang cantik-cantik. Okay, tolak. Alamak. Tak apa. Kita boleh buat semula lagi cantik. Okay, rewind buat balik semula. Okay, okay, cantik dah. Terima kasih. Okay, selamat mencuba. Jangan lupa like dan subscribe video kita. Bye-bye.